Jadi, antara simptom ataupun antara keadaan-keadaan yang boleh berlaku kepada diri kita sendiri apabila oksigen kita sudah berkurang, kurang daripada 91% adalah seperti pertama, kesukaran bernafas. Yang kedua, pening kepala. Yang ketiga, kadang-kadang kita rasa seperti hendak pitam atau dalam erti kata lain, rasa macam nak pengsan. Yang keempat, kulit mula bertukar menjadi kebiruan. Dan yang kelima, kita mula merasa sakit dada dan juga sejuk tapak tangan.